Sekarang sakan tipu nak bersak suah Dalai kermatian Aruk kermat cibri Nombor kat laku Nina teriba Semang nak kat larang kubah Tetek sami sobat kin Tau pipis kat tebing juk Lima wan Pamung rara Nombor kat susah inga Semang nak kat laku Mi sobat lamp inga Kermat cibri Aruk kermat cekeng Dalai rupo kat susah ni Wan wak tigri om inga Wak tigri peligau nu Semua nak kalah orang kubah misalkan, okay? Tahu kalah nak baca ini ha. Oh eh, baca na, mau ikut? Nampak nak kaya. Pamung dengan gak sungai rupa kalah deh. What? Kerma Putin, kerma Swinga, kerma Tenny Kalarang. Ningung sok. Macut jok tau deh. Kerma Putin ku gol ketam cepah. Kerma tenang.